Soalan ini ditujukan kepada saya bersama Datuk Mazhar. Saya pelajar Malaysia di Aceh. Ketika di sana kita dimomokkan dengan isu-isu macam ni. Jadi kami pun risau. Terus tak pergi pondok salaf. Takut. Jadi bila kita melihat dalam social network, kita dapati bahawasanya isu ni sangat luas. Sehinggakan ada satu perkara yang saya nak tanya kepada Datuk Mazhar. Apakah benar dakwaan mengatakan bahawasanya Mufti Perlis telah membuang beberapa belas orang imam di Perlis gara-gara tidak membaca doa kunut? Mungkin kami selaku talibul ilmi perlukan penjelasan yang sangat terperinci mengenai ini supaya tak ada misunderstanding. Tu belum masuk yang Mufti Perlis tampau orang macam kunut. Ah, betul. Boleh saya jawab? Silakan terus, doktor. Terima kasih bertanya. Saudara, ni dunia moden. Kalau ada orang hak berapa belah kena pecat tu, cuba senarai nama dia. Siapa? Imam masjid mana? Pertama, kalau siapa pergi ke Perlis, dia akan tahu ada masjid yang kunut. Lama dah pun kunut. Tanya Datin Sri duduk depan ni. Tanya Datuk Sri, dia jadi menteri besar. Punya dia dituduh Wahabi, dia pun gagal nak bagi dia patah kunut. Tapi tak ada siapa dipecat. Tapi kalau ada satu imam yang ditamatkan, satu imam, kerana kes yang kita tak boleh dedah aib orang, dia cari isu yang lain. Yang tu susah lah. Tapi bukanlah sikap kita sebenarnya aku nak cerita ke hangpa dia punya aib ni. Kita tak cerita, dia tibai kita, kita senyap lah. Tapi bagi tahu kita, kalau kata berapa belah orang, senaraikan. Saya duk ingat kalau kawan saya datang hari ni, dia pun nak sebut yang tu, saya tahu. Cuma saya nak sebut masjid mana? Imam mana? Kalau ada satu dua tu, tidak ada kaitan langsung dengan masalah kunut tak kunut. Kita kalau jadi imam, saya tak mahu tak tepi, tak mahu terdah. Kita jadi imam simple. Kita jadi imam, kita dapat allowance. Kita kena main masjid. Kalau kita tak main masjid, anak makmum duk komplain banyak kali, kita tak boleh kata, tak boleh pecat tu imam masuk neraka. Kita tak boleh kata. Kita kena tukar lah imam hak boleh mai. Kemudian kalau dia ada masalah peribadi yang aib, takkan kita nak buat kenyataan media. Pergi berapa masjid, bukan saya kata, cuma walaupun dari sisi penyelarasan, mereka tak selaras dengan negeri. Sepatutnya mereka follow format negeri. Bukan masalah kunut tu tak, bila orang kunut tu jadi tak sah, kita pun tahu itu kaulah mazhab Syafi'i. Tapi yang rasminya dia tak kunut. Tapi saya nak tanya, di beberapa negeri di Malaysia ni, kalau tu imam tak kunut, apa jadi kata imam tu? Habis. Apa jadi? Tuan-tuan pergilah try satu masjid nak habang kata tu imam. Kalau hang tak kunut, pincin hang ku bayar. Tuan-tuan try kalau dia tak kunut, apa jadi? Tiga subuh sudah. Perlis, saya ingat salah satu negeri yang bukan saya nak puji, tolerance lah masalah ni. Tolangsok lah masalah. Habis jangan kita panggil, kita bagi taklimat, biasalah. Tapi kita tak kata kerana hang telah kunut pagi kemarin, hang disenaraikan dalam senarai teroris yang berkemungkinan akan bom masjid selepas daripada ini.